Rapaz, guys. Okay, saya kandang. Dia tak semangat sobor ni pasal ni. Sebab Syaitan nak bawa ke disco. Nah, di depan ni adalah Nick Knox Scotter Hammond. Nick Knox, are you okay, Mike? I'm not okay today. Ini orang kasi lawat tengok muka banyak senyum. Oh abang. Ah, weather is good. A shiny day. Aksi partner-partner saya yang gigih berusaha. Dia dah mula dah tu. Dah mula. Nah, ni nak dek. Sikron dah, nak sikron. Nah. Yang gigih berusaha. Apa itu? Mencapai matlamat untuk mendapatkan kanai di Lubuk Bloody India. Mama Rising. Ha, ni Lubuk Bloody India. Yeay. Ha, ni Pit. Belakang tu. Acah-acah India. Legend. Pit India. Tahan. Paham lagi, stop. Come on, come on. Come on, paham lagi, paham lagi. Thank you.
sudah bermula. Rumput India. Masuk oleh India. Double digit lah. Come on. £14.28 £19.28 £20.
nombor 3. Biasalah. Kita aku tak sengaja, Dad. Aku dah bagi kau peluang banyak, Dad.